best dinner of the world, the most gracious, the most merciful, master of the day of judgment. Did we worship and thank that he sing? Show us the straight way, the way of the unhook. Thou hast tested us, said those whose is not right, and who cannot listen. Amen. May I call upon a student from Sri Damansara campus to read the sports dua in Arabic, followed by the English translation by a student from Pandan Indah campus. Apa khabar? Harap semua sihat. Rambut abang pun dah panjang. Tapi bukan abang nak sembang pasal rambut abang. Abang nak sembang pasal filem sahabat abang. Abang tak sabar nak tengok. So bawa akak-akak, abang-abang, korang semua, satu family penuhkan panggung, especially hari Minggu ni. So support guys. Pada Datuk Fizfairus, congratulations man. This is your time. This is it bro. Buat filem kan senang kan? Aku dengar kau peram filem ni lama. Dan alhamdulillah, akhirnya filem ni ditayangkan. Mudah-mudahan, mudah-mudahan bro, aku doakan yang terbaik untuk kau. So semua orang please support filem Mak Tudung di Power Gam near you. So let's go, bring everybody. Let's go.